Ku Mahkota ataupun Pemangku Sultan ah, Johor, Johor ada melontarkan pandangan tentang uh, Johor harus diberikan juga keutamaan lah. Lebih kurang begitulah. Apa pandangan you tentang potensi negeri uh, dari kacamata federal? Itu ah. kalau... Ah, ini ah. no controversial lah. Ah. Yeah, <laughs> <no controversial. laughs> okay. So, kena perhati-hati. So, Suki apa khabar? Khabar baik. Sehat? Eh, I sihat? Saya tengok you dekat social media hari-hari jogging, running dan sebagainya. Eh, berapa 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 kerap you berlari jogging? Kalau ada masa lapang memang saya cubalah. Mm -hmm. uh, Sekurang-kurangnya 2-3 hari setiap minggu saya lari. Okey. Uh. Okey, maknanya lebih kurang 2 hari sekali you akan keluar jogging lah. Ya, yeah, betul. Okay. Tapi kalau ada di kawasan lebih uh, apa tu uh, selain daripada hadir... Uh, mesyuarat Dan program uh -huh. Ada masa sikit uh, Dan saya suka Lebih suka exercise kat kawasan okay. Kerana tasik Tasik kat Keluang tu uh, Memang uh, Selesa Untuk uh, hey, lari you, Dan juga pergi gym You berlari atas street mill ke tak? treadmill juga saya treadmill pergi gym okay. ha, ada ramai orang tak tahu kat Keluang mm -hmm. ada satu gym yang memang suara lama ramai pakcik, makcik uncle, mm -hmm. auntie yang uh, mungkin berumur 70 60 semua pergi ke gym ah. ha, so kita kena amalkan kaya hidup yang lebih sihat lah, okay. supaya pantu kerajaan khasnya KKM untuk Kurangkan perbelanjaan Untuk kesihatan semua orang okay. So kita kena sihat Kalau tak sihat <laughs> Apa yang kita bayar Cukai tu Akhirnya mm -hmm. Bayar untuk duduk Di hospital aje. Okay Bagus-bagus Satu bagus. kilo berapa minit? Ya Satu kilo berapa minit? Sekarang eh terpulang berapa kilometer saya saya running lah. kalau kalau penting biasanya saya running tiap-tiap harilah harian tu 4km ke 5km saya petang atau pagi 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 petang IC. susah sikit eh. uh, so bagi, pay agak ah so pagi pace saya agak-agaknya 6 minit setengah boleh siap 1km lah okay. tapi tak cepat lagi saya tengok semua kawan-kawan saya yang sertai maraton Wah oh, hebat Mereka 4.5 ah. 5, lah. okay. 5 minit so, <laughs> itu hebat. <laughs> <laughs> Terer <laughs> sangat. Okay Tapi macam mana? Sheikh ada exercise ke tak? Saya exercise, uh, saya tak perlu exercise kuat sangat sebab saya memang rutin saya masuk ladang sekarang ni ladang nenas. Okay nit. di Sombong samping je. <laughs> Saya tahu badan cantik cruise. <laughs> oh yeah. Show really? Oh thank off you je. very much. Love <laughs> <I. laughs> So dan juga amalkan pemakanan yang sihat dan makanlah buah nenas. Ah. <laughs> <laughs> ni iklan kena charge tau. <laughs> <laughs> ni masuk iklan dan ada tambah easy and host lagi. Okay, uh. Suki, bercakap tentang jogging, ya, tentang apa um, you punya rutin harian, jaga kesihatan dan sebagainya. Macam mana pengalaman menjadi wakil rakyat? Dah lama jadi wakil rakyat kan? 10 tahun. You dah. jadi wakil rakyat dulu baru I follow you di state. Betul tak? Betul. Saya hmm. Kali pertama terpilih pada tahun 2013. Okay. Ketiga tu umur 30 <coughs> tahun saja. Mm hmm uh, iaitu ketiga tu anak muda anggap uh, sihat sangat. Mm -hmm. Iaitu tak exercise sangat. <laughs> tak, tak exercise banyak sebenarnya. Iaitu sekarang sudah 41 tahun. Okay. Uh, baru nak amalkan gaya hidup yang lebih sihat. Okay. Supaya kita ada stamina mm -hmm. untuk uh, jaga kebajikan dan juga Kepentingan ha. untuk rakyat khasnya di kawasan ah. Ha. Itu 2013 eh? Ya yeah, saya. Okay one uh, kali interesting lama. thing hmm. saya masih ingat masa 2013 waktu itu saya masih di oh sebelum tu saya di Sekretariat Pakatan Rakyat. Betul. Pusat yes. Kita um, jumpa kat banyak program <coughs> event Pakatan. Yes. Especially rakyat event itu. event uh, convention dan sebagainya lah. Betul. So waktu itu saya masih ingat bila saya banyak base di KL. Saya ingat waktu itu ahli Parlimen Keluang bukan ahli Parlimen Keluang. Saudara Liu Cintong. Ya. Yeah. Daripada Penang dia nak bertanding di Keluang. Ya. Yeah. So on the 2013 itu dia ajak saya tolong dia di Keluang. Dan rumah pertama dia berkempen masa di Keluang adalah rumah orang tua saya. Yalah di Kampung saya Baya. tahu di mana. Ah yes. Okay, so kemudian uh, you bertanding? 2018. 18 ah? Saya bertanding... Eh hey, your first time is 2000. <laughs> Tak, 2018 uh, Saya bertanding sebagai Adun di Senai mm -hmm. uh, So, kalau Sentuh tentang Keluang Saya bertanding di Keluang Sebagai uh, Untuk Parlimen lah Tahun 2018 lah mm -hmm. Time flies Tak sedar kan Eh, bukan kan? You bertanding Senai Senai dulu 2013 13. Yes dan waktu itu bila I tolong Cintong, I membantu dia sebagai PA dia di Keluang dan I juga banyak waktu itu terlibat di sidang Don. Ah ya yeah, betul. Ya yes. Yeah. tu so, lah yang pengka penuh lima tahun tu. Yes, Kamu panggil datang, pantu hmm. kami uh, ah, penggaduh di, Don Johor. Ah, ah. Dan ah. duduk di atas lantai di luar sidang yeah, Ya betul. Tu kan? <laughs> Yalah, okay. ya <iaitu> kita memang <coughs> sudah lama kenal. Ha. Mm -hmm. Okay. Dari, daripada mana Suki sebelum itu? You? Sebelum, sebelum setai menjadi politik uh, sebagai seorang ahli politik. Sebenarnya sebelum setai parti politik saya hmm. adalah jurnalis. Hmm. Kerana kalau katanya lah wartawan ataupun jurnalis memang uh, kerjaya uh, yang paling best bagi saya lah. Uh. Masih dream job uh, bagi saya uh -huh. sampai hari ini. Tapi bagi kamu bagi macam mana? Saya, saya sebenarnya belajar bidang lain, kerjaya bidang lain, tetapi minat saya <laughs> bidang lain. Minat pun bidang lain. Sebenarnya saya waktu saya belajar di sekolah secondary, di sekolah menengah, saya masih ingat abang saya balik daripada UK. Dia belajar di sana. Tapi di sana waktu itu sudah dia sudah terlibat dengan beberapa grup yang more to waktu itu pembangkang lah. So bila dia balik kita pun dapat influence tu lah. Saya sendiri dapat influence tu daripada sekolah. And then masuk universiti bila saya belajar di universiti saya ambil bidang seperti mana orang tahu pengajian Islam lah. And then, uh, tetapi knowing Universiti Malaya, you masuk Universiti Malaya, student kalau aktif berpersatuan memang dia akan terlibat dengan isu semasa dan juga basically student politics and national politics lah. So, daripada situ yang saya katakan uh, boleh terlibat dengan politik. So, ramai orang yang mungkin uh, ada yang perasan, ada yang tak perasan. Bila I graduate uh, on the 2018, actually... 2018 ke? Grade ya 2018. Rate. Eh sorry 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 2008. 2008. 2008. Eh, eh jangan sengaja 2018. bagi info yang salah <laughs> 2018. ni. 2018. Nak berlakon seolah-olah ni anak muda lagi. Ha uh, 2018 ai tepile dah. Menang raya <laughs> dah. <laughs> so 2008 saya berhenti. Ramai orang yang mungkin tak perasan waktu tu saya masuk uh, skim PTD lah pegawai tak bi diplomatik. Uh, tapi sebelum saya masuk PTD tu ada beberapa masa yang senggang itu Sebenarnya saya sempat menjadi pembantu kepada ahli parlimen Batu ketika itu. Batu Tian Chua, salah seorang Tian Chua. Ya, yeah, Tian yes, oh, Chua. Karena kita di dalam kampus, kita aktif dengan politik termasuk juga politik di luar. So ramai NGO kita engage dan antaranya jaringan NGO ni walaupun Tian Chua waktu itu memang PKR tapi kita dalam satu circle The civil society oh, so punya movement. So ketika tu, Sheikh sudah <coughs> aktif dalam politik lah. Hanya yeah. tak sama parti dengan Tian Chua walaupun kerja... Tak sama parti dengan Tian Chua walaupun uh, saya pernah bekerja sebagai pegawai di dalam pusat khidmat Parlimen Batu. Iaitu And selepas then, uh, tu? Selepas itu, I masuk PTD. Hmm. Uh, selepas masuk PTD, I habis PTD. Lepas tu, I tolong Sekretariat Pakatan Rakyat. And then uh, 2013 uh, Cintong kata I nak bertanding Keluang, you baliklah. I dah kenal Cintong sebab kita dalam secretariat lah macam I kenal Suki juga. So lepas tu uh, I tolong Cintong di Keluang sehingga 2018. So jadi calon, lah. uh, uh -huh. jadi ADUN, uh -huh. exco lagi, exco uh -huh. untuk uh -huh. jaga <laughs> anak muda dan usahawan <laughs> lagi. Memang banyak pengalaman lah. uh -huh. So apa pengalaman paling manis you jadi uh, yang berhormat, yang berhormat atau wakil rakyat? Saya tak berani sebut yang manis kerana Aha. saya rasa yang lebih manis akan datang lagi oh, bagi ya? saya wow. uh, transisi politik yang mm. yang saya tak sangka kita boleh mencapai dalam uh, satu time frame yang penting kerana apabila saya ambil keputusan untuk setai politik mm -hmm. pada tahun 2011 mm -hmm. itu saya give up uh, journalism untuk setai politik kerana apa you punya niat nak uh, waktu itu yang membuatkan you berani untuk Terjun dalam Jusal bidang lah politik. Usah Anthony Lok lah. Ha? Dia yang... Wah. Dia yang pujuk saya sedai politik. Oh, oh. Ketika, kerana ketika tu, jurnalis kan. Iaitu uh -huh. jurnalis banyak komen. Kerana uh -huh. banyak engage dengan ahli politik. Dan kami sentiasa cover berita di lobby parlimen. Kami engage dengan ahli politik dari barisan nasional. Sarawak juga ada. Sabah juga ada. Dan pembangkang ketiga juga ada. Uh, jadi ketiga tu banyak komen lah kerana kami bukan orang politik kan. So Anthony uh, ada seketika lah dia pujuk saya. Uh, banyak komen ni. Uh, anggap senang je. Enjoy hmm, lah. Enjoy lah muda baru kan tahu lah. Kan <laughs> lah. Anak muda kan. Anak muda uh, nak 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 contribute bagi negara ke tak? Uh, since banyak komen dan kamu anggap komen ni semua... Uh, apa tu uh, pandangan lah boleh dilaksanakan untuk tambah baik untuk negara kenapa tak join okay. so dia challenge sa saya lah uh -huh. so selepas masuk politik so saya terperangkap lah ha. Uh, ha, ni berhati-hati tau <laughs> bahaya <laughs> dia, dia kata berhati-hati terhadap Anthony Lok <laughs> <laughs> terperangkap ha, uh, so <coughs> saya akhirnya setai lah iaitu hmm. apabila saya setai parti politik hmm. saya pun rasa saya tak boleh pegang jawatan sebagai wartawan lagi kerana saya tak nak bias. Saya tak nak bias kepada uh, orang yang diinterview oleh saya siapalah. Uh, oleh saya dulu uh, perisan nasional ke parti lain. So saya quick journalism dan aktif dalam parti politik dulu iaitu saya pada awalnya saya adalah uh, setiausaha eksekutif bagi Biro Pendidikan Politik es SU eksekutif pertama sebenarnya. Uh -huh. oh. Ha, kerana DAP ni memang satu parti yang kerja kan. Uh -huh. Dulu memang tak upaya untuk upah ramai staff di ibu pejabat. Kerana kita survive, ha, Sheikh pun tahulah eh uh, DAP ni survive bukan dengan demo-demo dari orang awam tapi kita uh, Bergantung kepada gaji ahli parlimen dan semua wakil rakyat. Kami kena sumbang pada parti kalau tanpa sumbangan ni semua staf yang kat sini tak dapat gaji. Ya. Yeah. Oh macam tu pula eh. Oh. <laughs> Taklahnya itu Tahu kita kena pastikan oh. ada lebih uh, ramai ahli parlimen dan juga ADUN dipilihkan mm -hmm. baru mm -hmm. ada sumbangan. Uh, kerana kita kami terikat kan uh, uh. Habis Zuki okay, just, just I I Tertanya-tanyalah What if Berlaku sebaliknya Kalau katakan Sewaktu itu Ataupun pada masa yang datang DAP tak ramai Wakil rakyat Dan tak ramai YB Dan sebagainya Habis macam mana Staff-staff uh, Dan jentera parti ni Nak bergerak Itu lah ketiga tu Ten jentera, Milo lah Ten Milo lah Bukan tu saja lah, kita memang kecil. Mm -hmm. Ramai ahli-ahli kita bantu dari masa ke masa. Itu seketika saya dengar dari veteran parti, mereka perlu bantu parti jual surat khabar, mm -hmm. Roket berbagai uh, bahasa mm -hmm. lah untuk jual setiap naskah dua ringgit mm -hmm. macam tu uh, untuk bantu parti. Selain daripada tu jual puku. Jadi uh, seorang mantan setiap usaha agung uh, ke. Uh, Kirk dia cakap apabila dia ke menjawab, Kim Hock eh? ke Kim Hock mendiang ya uh, mendiang, yeah. Yeah, mendiang hmm. uh, saudara ke Kim Hock dia berjawat-jawatan setiap usaha agung dan itu adalah salah satu lowest point apabila dia menjawat-jawatan tu. dia terpaksa ang, angkat semua puku semua aset-aset yang parti ada yang puku kerana kami ketika itu banyak terbit puku dan uh, mungkin majalah dan lain mereka dia, dia angkat semua puku-puku tu pintu ke pintu untuk menjual, dapatkan dana bagi parti. Itulah uh, masa yang paling susah bagi parti ketika itu. Uh, itu masa dulu. Lah. Tapi sekarang kerana kami ada lebih ramai uh, wakil rakyat berbanding dulu. so setiap orang kena menyumbang setiap bulan. 15%. Ini bukan satu sistem yang semua parti amalkan. Mm -hmm, Saya mm -hmm. tahu ada parti yang mungkin mempunyai lebih banyak aset mm -hmm. Hartanah. Mereka tak perlu mm -hmm. ni. Mereka kutip oh, sewa oh. Kami tak ada. Oh, ini parti kami 3, tak ada. Ejen Hartanah. <laughs> kami tak ada. Jadi kami kami terpaksa uh, menjana uh, dana dengan semua wakil rakyat. Kerana mm -hmm. wakil rakyat dapat kerusi untuk berdanting dari parti. So mm -hmm. mereka perlu menyumbang balik ke parti. Ha, itu konsepnya lah. Tapi saya, kalau you share macam tu kan, saya rasa kita mungkin saya pun berkongsi pengalaman yang sama juga dengan you lah Dan saya rasa ini satu kekuatan Ataupun satu kelebihan yang ada Dalam parti DAP Yang pertama sekali Kalau you kata Anthony Lok approach you So, sewaktu saya Awal-awal menyertai politik Especially secara serius uh, Menyertai DAP pada 2015 Pun sebenarnya Leaders juga yang datang dan approach kita Waktu itu kira kita ni budak-budak lah Sebenarnya Bukan ramai Ataupun bukan, uh, bukannya ke, bukannya banyak parti politik yang secara mudah uh, memberi saya tak tahu parti lain tetapi saya lihat tak mudah juga satu parti politik yang yang nak memberi peluang ataupun ruang yang lebih luas kepada anak-anak muda tetapi perkara ini saya lihat ada dalam DAP saya rasa parti lain pun ada tetapi compared to DAP walaupun DAP dalam keadaan yang pada ketika itu 2013 dan awal daripada itu DAP dilihat parti yang orang susah lah. Bukan orang senang masuk DAP ni terus jadi prime line dapat naik ke atas tak. Tapi macam saya pun bila saya turun ke Keluang, actually Saudara Cintong dia bagi tahu pada saya, eh you duduk sekretariat Pakatan Rakyat, lama-lama pun sekarang orang dah busy pilihan raya, 2013. So why not you balik Keluang, you tolong I. So bila I, I turun di Keluang, I tinggalkan kerja I di KL, I turun ke Keluang. And then, uh, dari situ Cintong bagi ruang lah dan peluang untuk I terlibat dengan lebih aktif. Khususnya di pusat hikmat. Dulu dia panggil KCC, Keluang Community yeah, Centre. Ya, betul. So, dari sana dia kata, you jadi I punya pegawai khas. I cakap, weh, I baru masuk ni tiba-tiba jadi pegawai khas. Dia kata, tak apa, you pakai nama pegawai khas ini. Dan you keluarkan statement, you berikan pandangan tentang dasar-dasar, tentang isu-isu. And then, you train juga diri you untuk uh, cuba beri khidmat, perkhidmatan kepada rakyat. So I rasa itu satu angle yang yang I rasa best tentang DAP ni. Yang pertama sekali dia bagi peluang kepada orang muda. So macam I pada waktu itu pun baru tak sampai 30 lagi sudah diberi peluang untuk explore dan terlibat secara aktif dalam politik. So peluang kepada anak muda. Kemudian yang kedua I rasa Uh, kita kagum juga dengan gerak kerja DAP sebab saya ingat kalau kita lihat dalam sejarah DAP ini dia ada menggerakkan program-program yang melibatkan komuniti, melibatkan uh, pembangunan kawasan contohnya Impian Sarawak. Ini saya rasa satu benda yang menjadi trademark juga kepada DAP satu masa hmm. dulu. Macam mana orang angkat Pipeline itu untuk bawa hmm. ke negeri Sarawak, bantu kawasan pedalaman dan sebagainya. Ini semua satu cerita yang saya kira success story lah. Kemudian bila banjir berlaku, macam mana yeah. DAP mobilize unit tindak and then lori berkontena-kontena hantar ke Kelantan dan sebagainya. So, saya rasa ini satu benchmark lah kepada DAP kerana dia terlibat dengan community dan juga polisi. Saya yeah. nah, rasa dalam DAP banyak juga, saya mengenali DAP bukan sekadar parti yang hanya pilihan raya, meriahkan pilihan raya, no. Tapi kita berbincang soal-soal polisi, soal-soal dasar, kalau di Johor bagaimana nak jadikan Johor ini lebih mampan, ekonomi lebih baik uh, dan kalau di peringkat nasional pun begitu. Dan yang terakhir, yang ketiga, saya rasa uh, bukan sahaja membuka ruang kepada anak muda tetapi memberi peluang anak muda terlibat secara serius. Sebab tu I tak, I tak sure Mungkin angka I tak berapa pasti Tetapi I rasa Wakil-wakil rakyat Kalau kita lihat di kalangan DAP ni Ramai juga yang muda-muda eh? Macam saya lah muda Macam Suki mungkin dah tua sikit kan <laughs> <Okay. coughs> hey, Saya anggap Sheikh lebih Eh tak Eh hey, come on e oh, okay, I okay, Lebih okay, muda daripada okay. you eh? okay, okay, okay. Saya uh, lebih senior okay, Tak apa saya aku Walaupun bukan muka I tua sikit Tapi I manis tu ada juga You <coughs> jangan salah faham eh tapi itu saya katakan, peluang-peluang ini, Memberi peluang kepada anak muda, kemudian terlibat dalam polisi dan community punya program, kemudian memberi peluang anak muda terlibat dalam pada ai satu uh, dia panggil pos-pos yang strategik menjadi wakil rakyat dan sebagainya. So this will be actually dalam DAP sudah bersedia untuk uh, membina generasi Malaysia yang muda baru dan lebih maju ke hadapan. So saya rasa itu yang yang menyebabkan saya rasa tertarik dan berminat lah. So, Akhirnya sedari uh, DAP. Uh, tapi sebenarnya sertai DAP ada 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 beberapa faktor lain lah. Yalah. As you know. Tapi apabila kamu sertai DAP ada uh, pertepan bertepan dengan apa-apa tekanan saya rasa, keluarga dan komuniti Saya rasa itu. saya menyertai DAP dalam keadaan yang uh, sangat tertekan. Okay. <laughs> cerita kan macam mana tertekan. Kerana saya, saya pernah saya, dengar cerita. Saya, kerana saya lain. ialah orang PAS. Hmm. Uh, di rumah. Di sekolah, di universiti, all the way, saya terlibat dengan PAS lah. Saya masih ingat sewaktu di sekolah, sewaktu di universiti, kita rekrut uh, uh, kita punya adik-adik junior untuk PAS lah. But then saya ingat satu turning point, eh, sewaktu 2015, waktu itu ada pemilihan parti PAS di Selangor, Kuala Selangor. Dan waktu itu, ada polemik ataupun ada keadaan di mana all the so-called the professionals team, mm. maknanya golongan-golongan yang... Pada waktu itu banyak label lah. Teknokrat. Erdogan, Erdogan, Teknokrat, Anwar Inas. Uh, ini semua ataupun professionals. Uh, grup ini semua waktu itu 2015 dalam pemilihan itu grup ini kalah. Satu hmm. tim kalah. Yang menang semua the so-called apa-apa orang katalah. Golongan ulama' ke ataupun golongan ustaz ke ataupun golongan yang pada waktu itu juga ada polemik kerajaan perpaduan. UG pada waktu itu. So bila semua parti kalah, eh semua grup ini kalah. So, I lihat macam tidak ada lagi, uh, dalam parti itu tidak meraihkan keseimbangan uh, talent yang ada dalam PAS. Sedangkan dalam PAS ni ramai juga golongan professionals, uh, golongan orang biasa dan golongan ustaz itu of course lah. Tapi that, during that time, itu yang berlaku. So, macam-macam <coughs> hujah, macam-macam dalil yang dikeluarkan. Uh, untuk mengatakan bahawa iyalah untuk digunakan sebagai alat politik lah untuk menjatuhkan satu pihak dan menaikkan satu pihak yang lain. So 2015 eh, I buat satu keputusan lah uh, dan waktu itu juga pas berpecah. Ya yeah, betul. Uh, 2015 lagi. dia hmm. berakhir end up dengan pas berpecah bila grup ini kalah dan pas berpecah. Tapi waktu itu belum ditubuhkan parti amanah. And then belum sempat ditubuhkan parti amanah. So I buat decision, I menyertai DAP. I masih ingat 2015 di rumah I saudara Lim Kit Siang datang dan menerima borang I secara serahan tangan untuk menyertai DAP. Dan waktu itu juga ramai rakan-rakan daripada parti uh, PAS yang sudah keluar menghubungi I lah. Dia kata, eh kenapa you tak you tak tunggu? Kita nak tubuh parti dah ni. So, I kata terlambat. Dia kata, <laughs> terlambat. Dan pada waktu itu juga I rasa yang paling penting Suki ya, dan menjadi I punya pegangan sampai ke hari inilah. I rasa I jadi kurang berminat untuk melibatkan diri dalam satu parti politik yang akhirnya hanya menggunakan sentimen agama dan bangsa yang sangat tajam untuk kepentingan politik semata-mata. Ya, mungkin ramai orang akan bagi hujah lah. Kita memang gunakan agama ni bukan untuk politik tapi inilah dasar kita dan sebagainya. Tapi for me, actually Islam itu dah ada dalam perlembagaan. Hmm. Uh, bangsa, uh, hal bahasa, bangsa, agama sudah sudah secured di dalam perlembagaan. So, we need a political party yang tidak melanggar perlembagaan tetapi work hard untuk mengemukakan dasar dan polisi yang baik untuk negara. So, daripada situ, saya rasa saya macam agaknya macam rasa macam reluctant sangat nak nak terlibat dengan parti politik yang menggunakan jenama agama ataupun jenama bangsa semata-mata so that's why i cuba ambil langkah berani i menyertai DAP untuk menyumbang kepada negara dalam bentuk polisi dan dasar yang lebih baik apa so, pandangan keluarga ketika itu saya rasa bersyukur alhamdulillah kerana family saya sangat suportif walaupun family saya kena macam-macam hmm. eh, orang pandang lain macam tapi ayah dan mak especially sangat suportif Maknanya kita tahu uh, Sheikh Omar buat benda yang betul, niat dia baik dan tidak uh, salah. Apa orang kata itu kita tak boleh control lah. Uh, so mereka very supportive dan akhirnya dengan family punya sokongan memberi kekuatan pada saya lah. Dan uh, yang lain-lain memang banyak macam-macam saya kenalah. Apa saya tak kena Kafir, saya kena munafik, saya kena sehingga ke hari ini <laughs> masih kena yeah. lagi so dapik lah, apa benda semua. So tapi pada pandangan saya bukan itu yang menjadi keutamaan. Kita kena keluar daripada politik sempit perkauman dan keagamaan dan kita kena pergi kepada politik yang lebih positif iaitu bagaimana kita harus berperanan sebagai parti politik dan sekarang di AP sebahagian daripada kerajaan mengemukakan dasar dan polisi yang baik untuk negara lah. Dan so, sebenarnya itu yang punya kalau kita lah. lihat pengalaman Sheikh juga satu improvement lah. Dari hmm. dulu, ada seketika hmm. kerana political fighting ni, hmm. sehingga keluarga pun boleh pecah. Yes. Ha, tak boleh duduk, <coughs> sama. Tak boleh beraya, sama. Tapi hmm. sekarang, walaupun mungkin kita ada berlainan hmm. ideologi politik, hmm. tak sama parti satu keluarga, hmm. tapi sekurang-kurangnya boleh terima. Ha, iaitu apabila undi, mungkin tak sama lah. Hmm. Tetapi kita tak... Uh, apa tu tak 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 fighting sehingga macam okay Aa, saya tak boleh duduk sama. Lah. Itu Aa. rezeki saya lah ada family yang memahami lah walaupun dalam family saya pun hingga hari ini ada perbezaan pandangan politik tapi bila kita duduk as a family kita berbincang benda yang boleh actually boleh melibatkan kita lah, kita, rasional, boleh duduk kita boleh duduk senang. sama kita boleh hmm. bersetuju dengan benda yang tak setuju dalam keadaan hmm. kita bergelak ketawa. Suki you bertanding di Senai. Sekali atau dua kali? Sekali ya. Sekali And then je. Dan terus pergi ke bunga. Parlimen Keluang. Ya. Yeah. Parlimen Keluang dua kali. Ni pengkar kedua dah. Ha, ah, so bila you nak berhenti Parlimen Keluang ni? Saya pun daripada Keluang tau. Ni orang Keluang ni nak jadi bakal calon di Keluang. Terus terang ni. Suki. Oh. Okay. Itu kita bincang nanti. Nanti kita bincang di kedai kopi. Kena, kena take uh, setiap usaha agung dan bermimpi. Ah, nanti take ya. Ah. Uh. Suki. Uh, you ada dua pengalaman. Saya ada satu pengalaman eh uh, ADUN di di uh, Paloh Keluang you pengalaman you di di Senai, Don dan juga di Parlimen ada perbezaan tak? Memang ada perbezaan kerja. sikit. Walaupun uh, ramai rakyat Mahen biasanya <coughs> mereka approach wakil rakyat uh, tak kira ADUN ke ahli parlimen janji ada komplain mereka akan datang. Tapi biasanya isu-isu yang nasional itulah mereka akan engage dengan ahli parlimen uh, yang Ha, lebih ramai, lebih ramai. Tapi isu tempatan mereka engage dua-dua pihak. Ha, jadi bagi saya pengalaman tak tak lain sangat lah. Ha. Hanya jadi ahli parlimen, saya kena banyak travel lah antara kawasan dengan Kuala Lumpur setiap kali ada sesi parlimen setiap minggu kena travel itu yang memang penat lah dan juga kena banyak uh, pemasyarat di Kuala Lumpur kerana uh, contohnya saya sekarang duduk dalam PSC so saya kena ambil tahu lebih banyak isu kebangsaan bukan sahaja di negeri Johor bukan sahaja uh, perkembangan di kawasan tetapi saya kena ambil uh, points dari kebangsaan. Saya tak boleh lihat pada kawasan saya saja, saya tak boleh lihat negeri Johor saja, saya kena lihat dari gambaran seluruh negara. Mm -hmm. Johor dan gambaran seluruh negara. Ah apa pandangan you? Pandangan dinang. <laughs> no, no, no no no. no. So, <laughs> ah you kata uh, kena lihat dari perspektif negeri dan juga uh, persekutuan. Ada sekarang ni ada perbincangan juga tentang bagaimana ah uh, contohnya uh, Tengku Mahkota ataupun pemangku uh, Sultan, Sultan Johor, Johor uh, ada men melontarkan pandangan tentang uh, Johor harus uh, diberikan juga keutamaan lah. lebih kurang begitulah. Apa pandangan you tentang potensi negeri uh, dari kacamata federal? itu ya ha. kalau ha, ini uh, controversial ha? ah. Yeah, <laughs> ah yeah, controversial so okay. kena berhati-hati. Uh, so bagi saya yeah. sebenarnya da dari dari segi polisi ya Memang sudah banyak kali DAP ataupun ahli politik DAP banyak bincang atau uh, ada seminar berkenaan decentralisasi. Decentralisation lah. Uh, jadi idea tu nak manfaatkan atau nak nak memperkuatkan struktur di kerajaan negeri dan pada masa yang sama uh, juga nak nak clearkan antara kerajaan tempatan dengan kerajaan negeri kerana sekarang kerajaan tempatan sebenarnya lebih power lebih power ah, kerana apa-apa isu yang lebih dekat dengan rakyat semua dipegang oleh kerajaan tempatan sebenarnya mm -hmm. iaitu kalau katanya mm -hmm. lah saya saya tahu ramai orang tak setuju dengan idea mm -hmm. ni saya ya, pun hati-hati jauh eh nanti ah, eh. ya betul betul, betul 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 saya tahu iaitu <laughs> kerana pernah ada dan sekarang juga ada orang yang masih uh, rasa perlu ada pemilihan setiap layer kerajaan. Kerana kita ada tiga layer kan? Tiga peringkat, kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, kerajaan uh, tempatan. Jadi pada top dua layer tu kita ada pilihan raya. Jadi ada orang juga cadangkan kenapa uh, peringkat ketiga tu iaitu yang paling bawah tu kenapa tak ada? Kerana kalau kita lihat di negara lain mereka semua ada uh, pilihan raya jadi ada cadangan seperti itu. Tapi kalau kita lihat struktur kita uh, untuk asingkan uh, power setiap peringkat kita perlu struktur semula kalau kita nak ada pilihan raya pada setiap peringkat. Itu pandangan saya, pandangan peribadi saya. So bagi saya kita boleh uh, struktur semula dan kita pincanglah tapi itu akan jadi satu social contract yang Barulah satu kontrak yang baru antara persekutuan dengan setiap negeri dan wilayah. Jadi di sini kita kena tengok apabila MA 63 tu ditandatangani dan juga apabila Melaya Merdeka apa yang tiba setujui ketika itu. Uh, saya bukan constitutional lawyer, saya bukan pakar-pakar uh, dalam isu ni lah. Iaitu saya merujuk kepada lebih banyak pandangan yang dilontarkan oleh mereka. Saya rasa kita perlu boleh boleh pincang. Bukan kata nak tutup. Kita boleh bincang bagaimana boleh tambah baik supaya struktur pentadbiran antara tiga peringkat kerajaan ini jadi lebih baik. Khususnya, kerajaan negeri lain di Semenanjung juga pernah lontarkan idea mereka. Uh, contohnya, Pulau Pinang pun pernah uh, lontarkan pandangan bahawa mereka seharusnya dapat lebih banyak uh, dana peruntukan kerana mereka banyak menyumbang uh, cukai kepada kerajaan pusat. Yes. Jadi kenapa mereka dapat percentage tu kurang balik dari persekutuan? Selangor juga sama. Mereka rasa tak seimbang kerana mereka banyak menyumbang cukai uh, syarikat lah mereka kerana sana menarik lebih banyak FDI, DDI dan sebagainya. Kenapa dapat banyak sikit? Uh, balik sikit je. Tapi Suki, just one one question. Sebab you you bergerak di peringkat parlimen lah sekarang eh. Uh, dulu you pernah berada di Don, sekarang di parlimen. I di Don dan sekarang I di Ladang. <laughs> okay, Ladang Nenas. Cuma I just nak tahu, uh, bagaimana kalau dikatakan bahawa walaupun negeri itu menyumbang sebesar mana pun kepada pendapatan negara, but then sebagai tanda solidariti persekutuan uh, Malaysia, so tak salah kita gunakan negeri yang kuat menyumbang lebih kepada federal, federal salurkan kepada negeri yang lemah. Betul, so, saya setuju idea tu. Hmm. Tapi, Tapi macam mana alasan ataupun hujah yang dikatakan kami menyumbang lebih sepatutnya kami pun dapat pulangan yang lebih. So ini yang kita boleh pincang. Hmm. Bagaimana mekanisme tu boleh ditambah baik? Hmm. Iaitu bukan sahaja kerajaan persekutuan yang ambil keputusan atas semua isu. Hmm. Boleh kita pincang lagi bagaimana kita agihkan Uh, pendapatan tu. Uh -huh. Dan itu adalah satu isu yang sangat-sangat akademik. Uh -huh. Kita tak boleh simple je katanya uh -huh. ok 50% state 50% eh uh -huh. uh, persekutuan. Tak uh -huh. boleh buat macam tu. Kita kena meneliti satu ke satu kerana yes. kita ada banyak cukai. Ah uh -huh. ha, iaitu saya kata memang uh -huh. kalau kita terus katakan uh, memperkuatkan kerajaan negeri tak ambil consideration uh, dari pendapatan dan mm -hmm. juga mungkin power siapa mm -hmm. yang buat keputusan tu semua mm -hmm. ni kena ambil ambil apa tu mm -hmm. uh, consideration lah mm -hmm. kita tak boleh cakap oh satu halatuju je. kat mm -hmm. dalam tu ada banyak details mm -hmm. and the devils is in the details mm -hmm. so we have to be very careful for mm -hmm. that tapi saya suki eh? saya mungkin ada pandangan yang sedikit berbeza lah uh, saya setuju dengan apa yang suki katakan tapi pada pandangan saya apabila uh, pemangku Sultan Johor membangkitkan isu tentang kita ingat lagi terma yang dipakai ialah rakan kongsi Johor sebagai rakan kongsi persekutuan. Tapi saya rasa sebenarnya saya cuba meneliti hasrat uh, pemangku sultan Johor iaitu pada pandangan saya lah hasrat uh, Tengku Mahkota Johor atau pemangku sultan Johor iaitu untuk melihat uh, bagaimana federal melihat Johor sebagai uh, pemain ataupun negeri yang signifikan untuk federal juga sebenarnya saya, saya lebih suka melihat macam tu kerana uh, bercakap tentang bila pemangku sultan johor bercakap tentang johor perlu mendapat uh, peruntukan yang lebih perlu dilayan uh, dengan baik dan sebagainya pada saya sebenarnya dia bukan tentang isu kenegerian saja bukan ah uh, uh, saya johor saya nak johor lebih bagus dan dapat lebih tak tapi pada pandangan saya membangunkan negeri Johor mer sudah pada ketika ini sudah menjadi agenda persekutuan sebenarnya. Kerana kalau kita lihat contohnya di Klang Valley kita dah kram. Di Klang Valley ni saya tadi nak sampai ke sini, saya lalu highway masuk dalam KL, saya ikut jalan saya ingat lapisan kelima. <laughs> Waze dan uh, GPS tak boleh baca. Dia suruh U-turn. Saya kata nak U-turn macam mana? Nak turun bawah terjun ke U-turn kan? <laughs> nak ceritanya waste pun tak boleh baca GPS dekat sebab dah terlalu cram Klang Valley sebagai pusat bisnes pusat pentadbiran dan sebagainya. Jadi saya punya pandangan Johor ialah the next Klang Valley for me. Johor ada kekuatan tersendiri dan bukan untuk negeri Johor. Bila Johor kata Johor ada kekuatan sendiri Johor ada kekuatan itu untuk federal juga sebenarnya Dan Johor adalah the next Klang Valley For me lah Saya punya pandangan lah Jadi menyantuni titah uh, pemangku Sultan Johor Saya rasa hasrat itu Yang cuba mungkin disampaikan oleh uh, Pemangku Sultan Johor Iaitu melihat uh, Malaysia dari jendela negeri Johor Dari pintu ataupun dari tingkap negeri Johor Dan kekuatan Johor Membantu Johor Membangunkan negeri Johor Uh, merupakan agenda untuk membangunkan Malaysia So itu daripada the big picture for me lah Dan Kalau kita terus memberi fokus kepada lembah kelang saja Macam saya katakan tadi dah congested Dah terlalu penuh dan sebagainya Dan melihat Johor juga sebenarnya Dari sudut geografi dan dan uh, demografi Johor ni actually adalah center juga Bukan sahaja kepada Malaysia But this region Dengan ada laluan yang strategic Daripada timur, barat ke, ke timur so saya rasa memang Johor perlu diberikan uh, perhatian yang lebih bukan sebab uh, dia negeri Johor dia minta lebih kita bagi lebih no tetapi agenda membangunkan negeri Johor adalah agenda federal sebenarnya sudah menjadi keutamaan untuk Malaysia sebenarnya Johor membangun bermaksud Malaysia akan prosperous juga dengan satu Uh, membangunkan negeri Johor. So itu itu mungkin uh, pada pandangan lah untuk untuk mencermati kita. So, ini saya kita. memang setuju. Yeah. Agenda yang paling penting sekarang bagi kerajaan persekutuan memang adalah membangunkan uh, bukan sahaja negeri Johor dan juga ada beberapa bandar sekunder lagi sebenarnya semua adalah ibu kota negeri masing-masing. Itu adalah penting kerana apabila Melaya ketika tua Melaya ketika dulu lah, sebenarnya Pulau Pinang itu George Town Ipoh Kota Paru, Kuala Lumpur, Serempan, Johor Bahru, semua bandar-bandar ni agak-agaknya setaraf. Populasi pun agak-agaknya sama. Tapi selepas uh, half a century ketika kita, apa yang kita lihat adalah Lembah Kelang jadi semakin besar. Tapi Georgetown, Kota Baru, Ipoh, Serempan, Johor Bahru, semua ibu kota negeri ini hilang pakat kerana semua kerja di bandar besar di Kuala Lumpur dan tak ada apa-apa pembangunan. Itu apabila kita sebut pembangunan bukan sahaja bina bangunan baru tau. Ah ha, saya paling benci idea tu, bukan sahaja bina bangunan baru. Pembangunan bermaknanya kita bawa masuk peluang pekerjaan, peluang pendidikan, ha, peluang yang baru untuk generasi yang akan datang. Itu pembangunan, bukan sahaja bina rumah yang baru. Itu yang penting. Tapi kedua-dua ni kita lah, tak lihat. Ha, jadi semua anak muda apabila nak cari rezeki, nak uh, yeah, semua berhijar ke lembah kelang. Jadi apa yang kerajaan persekutuan sekarang ni mau buat, apa yang saya lihat lah, nak balancekan sikit supaya di utara kita ada uh, Pulau Pinang, di Kulim, bukan sahaja di Georgetown, bukan di pulau pun, di Bukit Medajam sana, patut kawan sana nak uh, satu satu hub semi untuk bersaing di peringkat antarabangsa itu sangat sangat penting. Dan pada masa yang sama di negeri Johor kerana kita dekat dengan Singapura bukan katanya kita jadi hinterland tak sama kita boleh contohi lah bandar-bandar lain tetapi pada masa yang sama saya rasa Johor Bahru ada keunikan. Yes, ah, strategik lah, strategik dan kita perlu memilih industri yang sesuai yang betul the, dengan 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 Johor Bahru lah, dengan lokasi mm. tu. The jadi Greater Johor Bahru. The Greater yeah. Johor yeah. yes, itu it, it bukan sahaja Johor Bahru mm. termasuk Kulai. Nah, yes. ha, it zone Iskandara lah. tapi mm. saya berpandangan bahawa uh, kita tak nak jadi Kuala Lumpur kedua lah. Pika, kita bukan Kuala Lumpur. Johor Bahru adalah satu bandar uh, yang potensi jadi metropolitan. Sekarang Kuala Lumpur adalah metropolitan utama di di Malaysia, Johor Bahru ada potensi jadi metropolitan kedua iaitu satu world city ya. Lah. Dan sesuai untuk menarik pakat-pakat uh, dari luar negara untuk tutup di sana. Dan uh, ada lebih banyak startup dan sebagainya lah. It's yes, how eh, how strict yes. tu saya memang setuju sepenuhnya dan kita sedang lihat perkembangan hmm. tu. Tapi saya rasa apa nama actually kita sebagai bangsa johor kita menjunjung titahlah uh, kepada apa nama uh, titah yang dikeluarkan oleh pemangku sultan johor dan saya rasa saya ingat Malcolm X pun pernah cakap if you want something you better make some noise kalau tak mungkin orang uh, tak akan memberi perhatian yang lebih so i rasa kita take it uh, positively untuk kebaikan uh, kalau saya of course daripada negeri johor kita nak johor lebih membangun selepas daripada ini suki so, okay, uh, saya ingat kalau kita bercakap tentang isu-isu uh, nasional dan state ni, saya ingat sampai esok tak habis ni Suki Ya yeah, betul. <laughs> Bangsa Johor punya isu tak dah habis. Tapi ha. I dengar you ada kerja lain sekarang eh? Baru dilantik sebagai pengerusi <laughs> <laughs> Talent Corp. Ayo. Terima kasih. Eh, actually e. apa benda Talent Corp ni? Saya tak faham lah. E, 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 macam tak happy sangat ni. Bukan tak happy. Saya <laughs> tak faham. Jealous you cerita, ke pengerusi PNM? You ceritalah sikit. Uh, you cerita sikit. Apa benda Talent Corp ni? You buat apa Talent Corp? Sebenarnya Talent Corp ni baru didubu... Uh, 2011 uh, Ketiga ah. uh, baru je satu agensi yang sangat-sangat baru. 2011? 2011 itu? Eh, tak eh. tak baru juga. Agak-agak yang ketiga ah. tu lah lebih zaman tu. Lah. Lebih, uh, lebih 10 years lah. Lebih 10 years. Tapi Jadi, barulah berbanding nenas. Nenas sejak Merdeka 1957. Ini memang okay. agensi... <laughs> yes, I menang. Langur. Jadi sebenarnya ketika tu <laughs> uh, agensi ni ditubuhkan untuk menarik uh, talent. Talent mm -hmm. Malaysia mm -hmm. untuk balik ke Malaysia untuk menyumbang. Lah, menyumbang tenaga, menyumbang idea dan sebagainya. Uh, jadi itu talent adalah... Talent Malaysia? Talent Malaysia. Di yang berhijrah keluar ke sana. Oh, dia memang spesifik. Brand-brand lah. Oh. Spesifik. Ketika tu, ketika tu misi sangat-sangat jelas. Okay. Nak menarik mereka balik. Mm -hmm. Kerana semua orang sebut brand-brand, brand-brand, uh, kita hilang pakat ke luar negara mereka berhijrah doktor di UK Saintis uh, scientist di China uh, Profesor di Jepun uh, ramai di Singapura lagi kita hilang Itu kerana terlalu ramai orang sebut isu ni jadi ketiga tu ditubuhkan satu agensi nak menarik mereka untuk expedite mereka supaya anak Malaysia mereka balik dan juga ada insentif-insentif lah. Contohnya ada tax incentive, tax exemption bagi mereka uh, dalam lima tahun dan sebagainya ha, ini mengikut masa ke masa lah. ada berbagai insentif tapi dengan Menteri uh, Kesuma yang baru iaitu uh, saudara Steven Sim dia bagi satu misi uh, dan juga visi yang baru bukan sahaja kita nak menarik, kita berharapkan uh, kalau anak Malaysia kita yang merantau di luar sana, tak dapat balik segera kerana kita faham kan, ada orang yang masih bekerja sana, menceburi dalam bidang masing-masing yang profesional. Dan juga mungkin ada anak-anak yang masih kecil di sana lagi. Mungkin kahwin dengan orang di sana. Tak. Belum sampai masa lah. Belum sampai masa untuk balik ke Malaysia. Bagaimana mereka boleh menyumbang ke dana air? Ini satu isu. Jangan kita lepaskannya uh, saja kerana katanya oh mereka tak nak balik. Mereka mengkhianat. Tak. Sebenarnya ramai anak Malaysia di luar sana mereka mahu menyumbang. Bagaimana-mana pun setiap kali saya pergi berjumpa dengan anak Malaysia di luar negara, semua mereka tak kira anak muda ke atau yang middle age sedang uh, apa apa pun uh, uh, sedang bekerja tu atau orang yang lebih tua sikit lebih berpengalaman, semua cerita bahawa mereka nak menyumbang. Mungkin hmm. susah bagi mereka balik secara fizikal. Hmm. Talent Corp <coughs> punya sasaran bawa mereka pulang atau itu tak apa bekerja dulu. di sana tetapi menyumbang yeah. juga. Itu sasaran dulu. Memang satu, one and only, nak bawa mereka balik. Nak bawa mereka balik. Ha, itu salah satu misi yang penting. Lah. Okay, Dan okay, juga saya ada, nak, saya ada urusan lain, lah, urusan untuk expat part. Okay. Saya ha. nak interject kat sini. Bawa mereka balik. Mereka boleh balik, balik ke dengan kalau di luar mereka bekerja lebih dapat pembayaran yeah. yeah, yang ia lebih ia baik. Ya, itu ada orang yang suruh balik. Ada ramai orang yang balik mm -hmm. kerana contohnya lah ibu bapa tak tua. Nak balik teman ibu bapa dan juga mungkin rasanya sudah penat di luar. Kalau sini ada tawaran yang sesuai dengan jiwa mereka, mereka balik. Jadi benar ramai balik sebenarnya. Ramai balik. Hanya ada orang yang sudah balik tapi mungkin lepas 5 tahun ke beberapa tahun eh uh, lagi. Ada kes yang sebegitu juga. So sekarang bagi telengkop kami nak fokuskan bahawa bukan sahaja nak bawa balik, iaitu kalau memang nak bawa nak balik, kami welcome. Menjemput semua nak balik tu balik lah, Kami akan pantu. Tapi selain daripada itu, kami nak binakan satu jaringan network talent network untuk Malaysia. Anak Malaysia yang berantau di luar sana boleh membantu Malaysia, membantu tanah air apabila mereka di luar sana. Contohnya, idea mereka. Knowledge sharing. Dan juga bantu komuniti di sini. Dan dan juga lagi investment. Mereka mungkin tak dapat uh, balik ke Malaysia. Tetapi mereka boleh bantu startup di sini. Kerana mereka di luar sana, khasnya di negara yang lebih maju, mereka lebih tahu peluang di mana. Ha, dan mereka boleh tolong linkkan, connectkan. Itu sangat penting. Kita tak boleh kata, oh semua pakat balik. Lah. Kalau tak balik, tak bantu negara. Tak. Mereka di luar sana, mereka ada connection. Mereka ada hmm. network. Dan mereka tahu uh, khasnya teknologi sekarang. Sudah ber berkembang ke tahap mana dah. So, maknanya daripada dulu plan pertama kali dulu plannya nak bawa mereka balik tetapi pada hari ini sebenarnya sudah ada juga pelbagai option bagaimana untuk menyumbang semula yeah. kepada negara. Ah uh, jadi uh, sini saya juga nak iklankan mm. untuk anak Malaysia yang berantau di luar sana eh wah, sila eh daftar dengan My Heart. Ah uh, My Heart My M, -Y M Y H A R T My Heart uh, iaitu kita menjemput anak-anak Malaysia di luar sana mm -hmm. daftar dengan My Heart portal ini mm -hmm. supaya telengkop tahu anda di mana. Uh -huh. ...baru anda boleh terima... Oh. Uh, ...informasi dari Talent Corp. Macam jejak bilik. kasih lah ni... Yeah, ...mencari anak-anak Malaysia di perantauan. Yeah. Dan Adoh. kami uh, bukan sahaja nak hasil... ...nak anda balik. Hmm. Tak balik pun tak apa... ...tetapi hmm. kita boleh connect... ...dan menyumbang idea. Hmm. Dan juga mungkin dalam bentuk hmm. lain... wang uh, atau uh, network... Uh, ...untuk bantu negara kita... ...maju sekurang jaya. Sekurang-kurangnya, yelah... Bahasa, ...bahasa kampung ni sekurang-kurangnya... ...bila tahu diorang di mana... Dapat nombor kontak boleh dah buka WhatsApp group kan. Boleh bersembang-sembang. Dan juga apabila kami keluar negara untuk jumpa anak Malaysia. Ada uh -huh. uh, apa tu uh, contohnya lah. Ada uh -huh. sambutan raya ke boleh jemput anda datang untuk makan uh -huh. uh, lauk-pauk Malaysia. Uh -huh. uh, bukan mudah untuk dapat lauk-pauk Malaysia Actually, Suki, di luar negara Suki, kan. Sebenarnya isu ni dekat juga dengan saya tau. Kerana saya rasa you pun tahu. Sewaktu saya mula-mula balik ke Johor. Um, I punya wife pun merupakan uh, Brain drain Brain drain juga bertugas di luar Jadi kita boleh faham macam mana 3 tahun berada di luar tu uh, Macam mana mereka bekerja Mereka nak mencari pendapatan yang lebih uh, Peluang yang lebih baik di sana Tapi sebenarnya hati mereka sangat dekat dengan Malaysia yeah. uh, Saya lagi lah masa wife saya di luar Ada anak dua di sini kan Jadi wife saya di samping dia rindukan saya dia rindukan juga anak-anak. You tak tahu kan benda ni, you tak faham kan saya benda ni. <laughs> Belum faham lagi. <laughs> Tapi saya boleh bayangkan. <laughs> boleh bayangkan. That's good. That's good. <laughs> okay. so background macam tu eh, Talent Corp. So, uh, dah berapa lama you kat sana sekarang ni? Eh, tak Baru? sampai sebulan lagi. Baru tak sebulan masuk. Lagi. Oh, macam dah dah setahun lah. You explain eh, that? tak ada lah hmm. Mana ada Ah ha, Saya nak jemput Sheikh ceritakan sikit Tentang nanas lagi Oh nanas uh, Actually nanas ini eh. <laughs> dua lapangan yang berbeza Talent Corp jaga orang Nanas jaga buah uh, So ini dua perkara yang berbeza Tapi selepas setahun lebih sikit Atau setahun saya di lembaga nanas Saya rasa Oh rupanya jaga buah lebih senang daripada jaga orang eh. <laughs> sebab um actually macam saya katakan dengan you lembaga nenas ini dah ditubuhkan 1957 so kalau orang tanya berapa usia lembaga nenas lembaga nenas sama usia dengan kemerdekaan tanah air kita malaysia dan juga uh, pada ketika ini uh, pada asalnya nenas memang uh, kolonial datang ke negara kita dan menjadikan ataupun melihat nenas ini sebagai satu komoditi macam mana mereka melihat getah, macam mana mereka melihat sawit dan sebagainya. So mereka juga melihat nenas sebagai satu komoditi. Dan uh, kita sedar ataupun tak sedar sampai ke hari ini, uh, actually nenas walaupun duduk di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan dalam kategori buah, sebenarnya nenas sudah menyumbang juga kepada hasil negara dalam jumlah yang agak tinggi. Pada tahun 2023 kita punya sumbangan kepada ekonomi negara sudah mencecah 53 bilion. So sebab itu saya katakan potensi nenas ini sangat tinggi. Kalau dulu orang bercakap aa, nenas ini sekadar buah tetapi nenas ini sebenarnya memberi hasil pulangan kepada negara. Kerana kita juga mengeksport buah nenas aa, ke luar negara. So saya ingat dalam 3 atau 2 tahun lepas... Nenas ini duduk sebagai buah yang dia punya nilai ekonomi rendah daripada durian. Durian nombor satu, nenas nombor dua. Tapi saya rasa pada hari ini kita memang ada buat kajian ataupun perkiraan semula. Tapi saya menjangkakan aa, dalam sikit masa lagi akan siap. Saya menjangkakan nilaian buah nenas ini sudah melebihi durian kerana nenas ni kelebihannya berbanding durian ianya adalah buah yang tidak bermusim. Setiap tahun aa, mengeluarkan hasil dan di mana-mana juga orang makan nenas daripada barat sampai ke timur daripada china sampai ke uk ke jerman semuanya memang ada consumption uh, terhadap buah dan nenas. Dan saya ingat lagi Sheikh pernah <coughs> bagi tahu saya memang pasaran permintaan pasaran di luar sana tinggi sangat tetapi mm -hmm. hasil kita di sini tak cukup untuk penuhi permintaan. Kita tu. ada lebih kurang 17000 hektar tanaman nenas pada ketika ini. Dan kita menjangkakan by the end of RMK12 2025, kita boleh mencapai 20,000 hektar tanaman nenas. Tetapi dengan tanaman yang kita ada pada hari ini pun, memang tak mampu menampung ekspor yang ada di luar sana, yang kita boleh ekspor. Sekarang ni beberapa negara yang kita dah engage dan ada yang kita dah close deal, yang kita dapat angka itu adalah 4,000 kontena yang mereka perlukan daripada Middle East, daripada China, daripada Japan dan sebagainya. Uh, tetapi kita hanya mampu membekalkan 800 kontena sahaja oh, daripada 800 kontena sahaja. sahaja Daripada 4,000 kontena yang mereka mahukan buah daripada Malaysia So that's why saya katakan market itu masih sangat luas Tetapi kita pun bukan mudah untuk kita capai 4,000 kontena lah Kerana tanah kita terhad Uh, itu yang kita ada dan itu yang kita boleh tanam itu sahaja jumlah yang kita mampu hantar keluar kita boleh tingkatkan sikit mungkin dengan uh, automation dengan teknologi dan technical know how yang lebih lebih canggih untuk meningkatkan pengeluaran buah nenas dan juga perluasan especially di Sabah dan Sarawaklah so that's why baru-baru ni kita pergi ke Sarawak dan Sarawak uh, sangat committed untuk mengembangkan sehingga 20000 hektar di Sarawak sahaja by the end of 2030 oh. So, Baik ni. ini adalah uh, sasaran atau perancangan yang sedang kita rancangkan. Jadi kalau ada petani kecil yang mm -hmm. ada tanah kecil lah, tak bersalah nak tanam yeah. nanas boleh cari saya tak? Uh, boleh cari saya, boleh cari lembaga nanas lah. Ya. Uh, sebab memang lembaga nanas ini berfungsi untuk assist kita punya pekebun-pekebun membantu pekebun-pekebun. Kita ada pelbagai bantuan antaranya subsidi benih, hmm. ya, uh, baja dan sebagainya untuk mereka yang ingin mula menanam nanas. Dan juga yeah. knowledge know-how lah. Yeah, knowledge know-how kita akan guide daripada mula sampai mereka selesai complete cycle lah. And then, bila mereka dah tahu one complete cycle, mereka dah boleh buat sendiri. Biasanya macam itulah. So ini situasi sekaranglah di lembaga perindustrian di Malaysia. Ini saja. penting. Tetapi hmm. saya tengok ada orang kata bosan. Memang bosan. lah apabila kita sebut polisi dan Aha. pelaksanaan, Aha. Uh, bukan semua orang yang minat. Uh, dan mereka anggap orang tak buat apa-apa. Tapi sebenarnya semua hmm. ni penting untuk membangunkan negara. Yeah, dan exactly. kalau tak ambil tahu, tak tahu macam mana buat, bagaimana negara boleh dibangunkan. Yes. Yeah. So saya rasa memang akan datang pun isu keterjaminan makanan tetap akan menjadi isu yang penting. Bukan saja hmm. di Malaysia tapi the whole world. Yeah. So memang nenas ini bukan orang kata nenas ni boleh menggantikan nasi ataupun beras. Tetapi dia panggil BOT balance of trade Maknanya kita walaupun nenas ini bukan makanan ruji ataupun makanan rutin kita sehari-harian. Tetapi dengan uh, perkembangan nenas, dengan nilai tinggi pada nenas, dia boleh menambah pendapatan rakyat. Betul. Dan akan menjadi balance of trade lah. Dia akan mengimbangi berapa yang kita eksport dan berapa yang kita import dari aspek uh, keterjaminan makanan lah. Hmm. So ini antara benda yang kita boleh uh, lakukan lah. Barang naik. Ha. ha. <laughs> ni semua isu ni Saya hanya boleh bagi uh, Apa tu uh, Ni bukan iklan lah. Ha. Ni hmm. notice ha. hmm. Minta kawan-kawan yang berminat dengan uh, perkembangan di parlimen uh, Sesi parlimen yang akan datang ni bermula pada 24 hari bulan Jun Dan PSC akan membentangkan sekurang-kurangnya tiga laporan Ha, tentang isu yang penting Iaitu minta kawan-kawan yang minat ha, Boleh presentation lah Saya tak boleh bagi tahu oh. Lagi dahulu lah ha, Sudah okay. siapkan laporan Tetapi akan dipentangkan Ada tiga laporan PAC mm -hmm. Akan dipentangkan Dan juga banyak orang Undang-undang ha, Akan dipentangkan Jadi Kalau kawan-kawan Peminat ha, Boleh mengikuti, mengikuti Live uh, Kita lah ha. Kadang-kadang tengok komen Di social media Kadang-kadang agak toksik juga Certain lah Tengok terhadap DAP apa pandangan bagi, pandangan bagi saya ini? biasa dah. Uh -huh. uh, memang hidup ni kami takkan tapat uh, puaskan hati semua orang. Puaskan hati semua orang, Alamak. tak takkan semua orang akan suka kami. Uh -huh. Itu biasa lah. Uh -huh. Ini life kan. Uh -huh. This is our life lah. Uh, takkan kalau nak orang semua orang suka uh -huh. uh, pergi jual aiskrim lebih cepat lah. Uh -huh. uh, kan? Tapi saya rasa jangan jadi ahli politik lah I rasa kadang-kadang bila I tengok kan kadang-kadang kita punya komen uh, dalam politik ni kadang-kadang agak agak ekstrem I rasa. Ha, sebab tu kadang-kadang... Sebab I punya background daripada parti Islam. And then actually I pun belajar bidang agama. Dan juga I punya circle pun banyak kawan-kawan eh, yang dalam bidang itu. Tapi I tengok kadang-kadang kita punya politik eh, agak, agak toxic. Especially when it comes to uh, mengaitkan... Uh, agama secara ekstrim dalam perbincangan tentang politik. Dan this is what I'm worried lah. Because pada saya, actually parti politik di Malaysia ni kita bergerak dalam pentas demokrasi. Dan juga uh, parti politik ini bukan bukan agama. Ya, yeah? sebab tu orang kadang-kadang tanya Sheikh Omar, you masuk di You you jadi Cina ke, ada yang kata kafir dan sebagainya. For me, parti politik tidak ada agama. Parti politik is a vehicle. At the end of the day parti politik masuk dalam pilihan raya, uh, bersaing untuk memenangi pilihan raya uh, dengan cadangan-cadangan uh, apa dia panggil uh, kalau kita manifesto-manifesto dan sebagainya. Itu dasar kita nak dasar laksanakan. Dasar kita laksanakan. And then bila kita menang pilihan raya, uh, kita menjadi kerajaan and then kita mengemukakan dasar-dasar yang baik untuk membantu rakyat dan negara. Itu saja. So kalau kita kata parti politik ini nak menghancurkan Islam ataupun menghancurkan kaum lain dan sebagainya saya rasa perkara itu sudah pun uh, sudah pun di termaktub dalam perlembagaan. Uh, agama Islam sebagai agama persekutuan kemudian dengan boleh diamalkan agama-agama lain dan uh, hidup dalam keadaan rukun, kedudukan bangsa, bahasa, agama dan sebagainya semuanya sudah secure di dalam perlembagaan. No issue. Kalau parti satu-satu parti tidak mengikut lunas-lunas perlembagaan itu, saya rasa parti itu pun boleh dibatalkan, boleh di boleh di, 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 di terminate parti itu. So parti-parti yang masuk dalam pilihan raya, saya rasa untuk yang menonton ataupun yang mendengar dan untuk peringatan saya, YB Suki dan kawan-kawan yang lain juga, saya rasa kita amalkan politik yang sederhana, yang rasional, Ha, dan kita sedar parti politik masuk pilihan raya menjadi kerajaan untuk membawa dasar yang baik kepada rakyat dan juga negara. So saya rasa itu yang paling basic lah. Sebenarnya dalam hidup kita ada isu yang lebih penting lagi. Betul. Ha. Hmm. Jadi apa tukasan kita ada adalah uh, tambah baik untuk negara kita. Kita saja nak nak bangunkan negara. Hmm. Tak saya saya pun rasanya majoriti ahli politik dari parti lain adalah sama. Tapi kadang-kadang attention kita divert oleh isu-isu agama, perkauman. Kadang-kadang itu isu kecil saja remiti-meti, tapi seluruh negara uh, distract. Mm -hmm. Jadi apa isu sekarang? Dengan uh, isu di antarabangsa geopolitical, Malaysia nasib baik kita dapat tarik investment dari barat dan timur. Yes. Tapi kalau kita dalaman kena gaduh lagi, siapa yang berani invest kat sini? Janganlah dengan asas yang kukuh yang baik kita nak hilangkan lepaskan peluang ni kepada negara lain. Dan walaupun saya tahulah orang Malaysia ni tak ada negara yang 100% suka negara mereka. Selain daripada negara yang tak boleh komen ah yang tak ada pilihan raya, itu kita tak boleh cakaplah. Tapi di mana-mana negara yang amalkan pilihan raya yang ada demokrasi kita tak dapat 100% puas hati dari rakyat. Tak ada 100%. Ah jadi kita hanya jalankan apa yang kita perlu laksanakan dan juga yang penting kita cuba sedaya upaya untuk tambah baik dari segi hmm. dasar. Jadi bagi saya sebagai seorang ahli politik yang masih dianggap mudalah hmm. yang paling penting saya adalah Jadi dianggap muda eh masih ni muda tapi sebenarnya tak muda dah. Saya tak boleh pertandingan di peringkat uh, muda, uh, apa tu teksi okay. ah tak boleh dah. Tapi berbanding dengan senior lain masih muda lagi ya. Lah. Mm -hmm. So bagi saya yang penting adalah bagaimana kita boleh memperbagaikan banyakkan peluang pekerjaan dan juga ekonomi yang lebih baik bagi generasi yang akan datang tu. Dan juga menggiadikan uh, pendidikan yang kualiti lebih tinggi bagi generasi yang akan datang. Itu yang perlu kita bincang. Sangat-sangat penting. Tetapi biasanya attention kita divert oleh isu lain. Lah. Ha, iaitu saya harap tak kira mana-mana parti, kita boleh ada minda yang lebih uh, open-minded. Lah. Lebih open-minded supaya isu yang kadang-kala -kadang susah dipincang pun kita boleh tenang, duduk tenang, bincang uh, secara rasional Tahu apa hakikatnya. Ha, iaitu yang paling penting di Malaysia ni adalah kompromis. Tapi kompromis ni, perkataan ni selalu ada persepsi ah, yang negatif. Dan dimanipulasi kadang-kadang. Ha, bagi saya bukan. Kompromis ada yang baik juga. Hmm. Katanya kita, um, apa tu, tolak ansur. Lah. Hmm. Ha, give and take lah. Hmm. Ha, dan yang penting adalah negara kita on the right track. Hmm. Itu yang penting orang cakap DAP dah jadi MCA yang baru, betul ke? Apa komen? Ah, saya langsung tak setuju kerana first, kita adalah satu parti yang berbilang kaum mana sama dengan MCA. Dan kedua kali, uh, kali uh, yang, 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 yang dari segi lain, um, ialah mungkin orang kritik kerana lihatnya cara kita handle isu. Tapi bagi saya, kita sudah masuk kerajaan, mesti kita perlu tahu bagaimana mengatasi isu tertentu. Bukan sahaja jerit-jerit di luar. Ada jalan yang lebih sesuai untuk menyelesaikan isu tertentu ataupun uh, untuk selesaikan isu dasar atau ubah dasar. Uh, uh, jadi, tak sama sebenarnya. Tapi ini adalah satu perjalanan lah. Uh, saya terima kritik itulah. Uh, iaitu ada orang yang nak lontarkan pandangan tu tak apa. Dan kami akan meneliti apabila pilihan hmm. raya akan datang. Hmm. Saya melihat, um, actually ya, yeah, Malaysia punya politik, ialah bukan baru bermula semalam. Politik Malaysia ni agak panjang juga. Dan selama ini, dalam sejarah sejak kita merdeka, memang... Uh, Malaysia dan perbincangan politik berasaskan kaum itu tidak um, sus, susah untuk dipisahkan. Dan uh, legasi lama daripada zaman uh, apa dia panggil ah uh, uh, Barisan Nasional dan sebagainya, memang uh, politik di Malaysia ini... nuansa dia adalah kaum dan agama. So sebab itu saya rasa untuk keluar daripada naratif itu bukan satu kerja yang mudah. Dan DAP yang sedang berusaha untuk uh, mengetengahkan politik dasar dalam negara kita ini Juga berhadapan dengan banyak cabaran yang bukan mudah Kerana rakyat uh, kita yang dilatari sejarah yang panjang Memang selalu uh, bermain dengan isu-isu yang dikaitkan dengan kaum dan juga agama So uh, that's why dulu pun kalau kita masuk pilihan raya Kalau DAP saja orang kata DAP lawan MCA lah Uh, kalau dulu kita ada Pakatan Rakyat uh, pas lah uh, pas lawan dengan UMNO uh, PKR lah PKR lah carilah mana-mana yang sesuai Sampai perbincangan itu pun macam sebab the whole uh, nuansa ataupun the whole apa dia lah Pergerakan politik kita sejak dulu tu dia berteraskan kaum dan agama begitu saja uh, Saya tidak katakan kaum dan agama itu tidak penting pada saya, kaum dan agama itu tetap penting Identiti, kepercayaan, ketuhanan itu penting Tetapi, pada pandangan saya Way forward untuk Malaysia bergerak dengan lebih laju lagi Kita punya politik kena bergerak Berasaskan negara Malaysia Maknanya nanti orang kata Kita, inilah Malaysian Malaysia kan Tapi saya rasa negara kita perlu bergerak Berasaskan semangat Malaysia Uh, be it you are a Chinese uh, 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 Malay or Indian Ataupun orang asli Iban Kadazan We are all Malaysian So looking forward Diri kita sebagai rakyat Malaysia Sama-sama membangunkan Malaysia Perbezaan kita adalah kekuatan kita Bukan senang Walaupun dalam DAP kita biasa Saya biasa dengan Suki ni Dalam forum ke atau dalam program Tapi untuk setengah orang Rasa awkward ada satu panelis Chinese, satu panelis Malay dan satu panelis Indian. And then kita nak bercakap tentang kepentingan negeri dan negara. So ini yang DAP cuba promote lah maknanya. Yeah. Be you are a Malay, Chinese, Indian, Iban, Kadazan, orang asal. Kita semua adalah Malaysia dan kita berbincang untuk membangunkan negara kita. So saya rasa ini yang, yang DAP promote dan ini yang akan membezakan DAP... Uh, sama ada dengan MCA, MIC ataupun uh, UMNO ataupun PAS dan sebagainya. Uh, dalam PAS bercakap soal Islam. Dalam DAP saya Muslim. Suki uh, mungkin uh, uh, apa? Uh, Bodhis. Uh, Bodhis. Uh, dan yang bukan lain, -lain. ada Kristian. Lah. Jangan salahkan Ha ah. uh, semua orang angkap orang Cina di DAP Kristian <coughs> saja, uh, <coughs> saya bukan. <laughs> uh, tapi bila kita duduk dalam parti DAP, uh, kita berbincang tentang Malaysia so kita hormat perbezaan kita dan kita melihat perbezaan itu adalah satu kekuatan kita so this is DAP Betul. kan ah. kekuatan so, kita kekuatan adalah kita. perbezaan tu ah, and ada orang tanya suki orang tanya alah Syekh Omar cakap dia ni kuda tunggangan DAP Melayu yang ditunggang oleh DAP You tengok berapa ramai Melayu dalam DAP saya mengajak Melayu-melayu di luar sana mari bersama-sama dengan saya menyertai DAP kerana Betul. mungkin anda takut dan rasa takut dan rasa macam awkward dan rasa macam tak boleh join dulu. Uh, join DAP dan sama-sama kita boleh rasakan bagaimana DAP kita bersatu hati walaupun berlainan agama, bangsa dan budaya, kita bergerak untuk Malaysia. So, you kata Syed Omar, you berapa orang je dalam DAP? Come on, yang ada Melayu Itulah di luar sana, nak join DAP sama-sama. Itulah -sama. DAP, masuklah DAP. Ya. Yeah. Ah, <laughs> Occupy lah DAP, cukup semua masuk. <laughs> uh, so, mungkin kerana... Uh, Ketakutan itu juga Kerana politik kita dah lama Kalau join DAP ni Jadi komunis lah kan <laughs> Orang akan kata macam tu So no Actually no Itu hmm, kalau Betul-betul no yeah. komunis Takkan RAS Izinkan Luluskan kita Ya, yeah, ah, tah lah Duduk yeah. lama uh, Duduk lama ni ah, Tapi yeah. DAP masih Survive Memang sehingga betul, sehari yeah. ni Dalam pentas demokrasi Itu buktinya <laughs> So Kawan-kawan Yang sedang Menonton uh, Sembang Sandai Rocket ni uh, Jumpa lagi di episod yang akan datang ni. Ya, yeah. terima kasih.